Kerajaan Terengganu memperuntukkan RM465,000 bagi membangun dan mempromosikan semula industri pelancongan tradisional di Marang. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Derahman berkata, sebanyak RM210,000 daripada keseluruhan dana disalurkan kepada pembangunan infrastruktur dan produk pelancongan di perkampungan tradisional Kampung Jenang. Jelasnya, ia termasuk projek menaik taraf jeti di kampung tersebut yang dijangka mampu menarik lebih ramai pelancong apabila ia sempurna kelak. Manakala Kampung Batu Putih yang terletak bersebelahan Kampung Jenang turut menerima manfaat apabila sebanyak RM255,500 akan diperuntukkan bagi pembangunan jeti sungai di dataran Batu Putih sebagai tarikan baru untuk pelancong. Kampung Jenang ni memang dahulu memang terkenal pelancong-pelancong datang dan kami akan hidupkan balik kerana di sana sudah ada jeti yang insyaAllah kami telah ada komitmen, kita akan baiki jeti tersebut dan juga kita pergi dua tempat buat istilah orang Terengganu nisang, manisang tu, nisang keret tu, gula melaka. Kemudian ada sebuah rumah tempat buat atap nipah. Dan sebenarnya jarang atap nipah yang dibuat sudah dibuat di Terengganu ni. Sebenarnya itu di antara tempat yang sangat unik. Tambah beliau, kawasan tanah lapang berhampiran JT tersebut juga akan dibangunkan sebagai lembah kelapa marang. Saya yakin dengan perkembangan kesungguhan yang ditunjukkan oleh DO dan juga YDP serta jabatan-jabatan kerajaan yang ada di kawasan Marang ni, insyaAllah pelancongan dan juga ekonomi penduduk akan tercapailah dengan jayanya. Beliau berkata demikian selepas melawat kampung berkenaan semalam. Hadir sama dalam lawatan itu Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pengkalan Berangan Sulaiman Sulung, Pegawai Daerah Marang Tun Ahmad Faisal Tun Abdul Razak dan Pegawai Khas Adun Nurul Rendang Wahab Usman.